Hi guys, hari ni jo buat Play-Doh. Play-Doh ni babu belikan dija hari Daiso masa babu di KL. Okay dija, let's start. First apa tu dija buat apa? Pakai apa? Warna apa? Warna kuning. Kuning kan? Putih. Putih dulu. Okay hijau. Dija kan ikutkan yang orang gambarkan. Hijau. Merah. Merah itu apa? Ia punya apa? Ia punya merah. Tomato kah? Ia punya tomato. Bukan sausage? Bukan. Okay. Or maybe the ayam kali yang merah itu ayamnya. And then yang kuning itu apa? Sandwich. Cheese kali? Cheese. Okay. And then roti pawon tutup semula. Tada! Nyom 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 katanya. Okay guys, thanks for watching. Thanks for watching. Bye.